Hai, berjumpa lagi kita di Ayah Is Channel aka The Pulon Man. Pernah nak kereta hampa kena sepihan batu daripada lori? Ataupun sepihan pasir? Ataupun sepihan bata? Nah, bata yang memecahkan cermin kereta hampa. Seperti macam ni. Macam ni. Bersama Ayah Is Channel, kita akan selesaikan masalah ni. Kesan daripada kena sepihan batu, sepihan pasir, bila hampa bawa laju-laju atas highway ke, ni lah bila hampa duduk belakang lori. Biasanya belakang lori lah, tambah-tambah lori pasir tu kan. Kita tak tahu dia punya sepihan-sepihan tu ada. Kepada hampa yang baru menonton Ayah Is Channel, aku harap hampa tekan subscribe, like and share video ni kalau hampa rasa video ni bermanfaat untuk hampa. So aku dah dapatkan windshield repair kit ni dalam Shopee. So mari kita tengok. Benda ni aku beli RM RM10. Adakah barang RM10 ni boleh repair cermin kereta kita ni? Kita tengok. Semua kita tengok. Kasak, kasak, kasak. Okay. So, ini windshield repair kit. Daripada before, after. Tengok-tengok before dia macam mana. So, nampak macam seakan lah. Nah. Mari kita tengok apa yang ada dalam ni. Tunjuk gambar sikit. So, mari kita buka. Tengok apa ada di dalam dia ni. Okay, so hat ni suction cup lah. Suction cup ni untuk letakkan di betul-betul tengah ni. So, hampa boleh rasa dengan jari hampa dulu kat mana kawasan crank tu. So, hat ni chamber dia lah, rising chamber. Nama dia ada pergi rising chamber kat situ. So ni permukaan getah. So hampa rasa dengan jari dulu. Kan? Lepas tu ambil kat ni, touch dia betul-betul. Nah, kat sini. Nah, nanti kedudukan dia akan macam ni lah. Okey, ni benda ni boleh pusing. Benda boleh pusing. Ni gam dia. Dia bekalkan kita juga pisau. Ni pisau, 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 pisau ni sarung lagi lah. Sekejap lah kita buka. Dan yang terakhir sekali, dia ada bekalkan dengan kita plastik. Ni plastik ni kegunaan untuk last lah. Yang last sekali kita nak guna lah lah. Okay. Okay, so kita lap dulu permukaan ni bagi bersih daripada segala habuk. Letak betul-betul tengah ni. Okay, letak betul-betul tengah ni. Okay, tekan kuat-kuat. So, gunakan chamber ni. Pusing dulu. Okay, lah, sampai betul-betul padat, rapat. Okay, so, sekarang proses untuk kita masukkan gam ni beberapa titik dan kita press dengan ni, dia punya pressure dia lah ni lah. Okay, jom. Dah kita masukkan gam, kita pusing yang ni. Tekan kuat-kuat. Okay. So, biarkan beberapa minit seketika. Okey, yang ni pandangan dalam cermin lah nah. So kita boleh tengok kesan retak tadi tu semakin hilang. Okey, so dah bila kita dah lepas selama 5 minit, kita biarkan dia kering sat 5 minit ke 10 minit macam tu. So kita boleh buka lah nah. So jom kita tengok hasil dia. Okay, so boleh tengok perbezaan dia. So boleh tengok perbezaan dia. Okay, so sekarang untuk yang kedua, fasa kedua pula. Ni kita panggil fasa kutip. Kita tengok balik dekat sini. Nah,
Ni yang mana kecil-kecil tu, kita top up sikit. Bagi dia masuk lorong-lorong tu. Bagi betul-betul masuk sekali lagi. Kemudian ambil tampal saja. So kita biarkan kering selama setengah jam. 1 hour later. Okey, hak ni yang pisau yang aku kata itulah. Kita tengok apa dia function dia. So kopek benda ni dulu. Baik. Benda dah kering. Tengok situ. Dia punya kesan retakan tu dah hilanglah lah. So mari kita kikih. So bila resin tu, gam tu, dia dah jadi kering. So bila dah jadi kering, kita kena kikih buang lah benda tu. Macam ni. Hampa jangan risau, kikisan ni takkan calakkan hampa punya cermin lah. Hampa kikih lah. Kuat lah. Okay, so sekarang boleh tengok kita dah kikir apa semua. So memang nampak kembali normal lah. Cuma ada kesan sikit sajalah, tapi tak apa. At least dia dah, kita dah kurangkan sebanyak 95% lah daripada kesan retakan Y. So selesailah. Okay, so macam mana? Hampa rasa hampa boleh buat sendiri? Hampa rasa boleh menjimatkan kos hampa? Kalau hampa ada cermin yang retak, hampa boleh cuba repair sendiri. Senang je kan? Benda boleh buat sendiri, baik buat sendiri daripada hampa bayar ke kedai, makan modal semua tu. So hampa syok tak? Kalau hampa syok, hampa subscribe lah, like, share sekali semua. Sekian saja perkongsian daripada Ayah Is Channel pada minggu ini. Aku harap hampa terus sokong Ayah Is Channel. Berjumpa lagi kita di video akan datang. Bye bye. Assalamualaikum.